pinggang daun. Orang lain bani, ya wes pinggang lo. Dia kan sudah suka tuh pinggang daun di sini. Nopon inak ter yang ya. Kan bani tengah isi inak tau. Tuk-tuk kari kurus pada tamak na kade. Tuk kari ni akan ini dia nak tuk kari ko. Nanti kita jadi lima member kita akan ada arus sulap jari kita akan ya. Ya tengah ribanya tau. Nukang deh susila semua. Kena hari sini nukar rumah rumjo ma masih ada semua unik semua. Kerongen arus kerongen bani na sungai misuk katian. अरजीत सिंह का घर हम जरा ये पहुंचने वाले हैं अभी बाकी से यार दो दिन मिनट लग जाएगा और कुछ आएगा नहीं आ चुके Gam-gam, sehingga biar pun nasihat supaya ingat, ha? Biar perangnya TikTok. Kami nak singgah. Tuna ke barang ini, ribet semua ibu. Kan macam tu kongsi skit kongsi skit. अरिजित सिंह नौजाने बिया बॉम्बे बॉम्बे चिरिया ना भागबाहो क्रोम बच्चम वीडियो का नाम औरा बिया नौजाने इमन नौजाने है ना बॉम्बे चिकित खाला निनारी आना विदे बॉम्बे चुप जगान पुलिस निचमा बिया कॉलेज बिया रविंद्रनाथ ठाकुर फ्रेंड इन नर्सिंग इंस्टीट्यूट का नाम है कॉलेज तो है Dapat tiba, ya video kuni cuma berjok, weng weng, pelit uci tak pelit cengar ini ha. Nama dia, tu kita kita cengar weng weng lagi ha. Ya orang, mana mas orang? Mana gimana yang ada biara mumet cira? Biara.
madam nak ngomong saya sini sekian ya. Ya, biar pun dari tadi ke benda si setelah teman kita mah. Ramal drainage rumah, ramal drainage rumah. Saya. Ramal kecil. Kecil, tiba. Yang kita pilih.